人推他们到学校妈妈东北啊。我给进步咯，安排用到东北上摸了别人陪咪，家人过来个他。到啥搞汤耶 ？drink 少啥？嘛呢 ？cold drink 少咪？你从来懂咪？你哪能懂？ 3 month, 4 month kita kah lockdown buat ya family ya more robo kaca ke open ke ya ke dini ke kaya pot kita yang itu shopping rau ke doing kaya leo rot karen kaya tau ah karen tau kaya dry ha ro kaya berai tong family more robo lockdown ni jen ni berai ya balu kang lai ni ya berai family dari ke lempi tong ro lockdown ni ro ro de kang pi ya Baru senang naik bonek na, toro cung order kelai cung. Bomak sembuh mah korak kok naya, bomak truk kok mah tonton yang mah korak kok naya na. Nang naik bonek na. Berapa staff berapa ni, doma ya, naik semua baru lah cuma. Eh, rencana berapa tu bang masih nang angnu naik, naik tonton video tu. Ain channel orang apa sah naik berapa kelai dia. Subscribe rakyat lagi. Mami ke channel pop sampai enam. Subscribe rakyat lagi na. Sa. Baca congcan mah open ke? Baca Pepsi. Kalau tu ni. Nai nai di na Pepsi kalau tu ni. Kalau tu. Kan tu. Yeah, tak ni tak. Yeah. Hai ni pokok berapa? Cuma quase era andando Renulaco e mamam Say what will you do with your life You know it's hard to survive A cigar in my mouth Maybe guilty but proud Now I'm an outlaw on the run Dangerous but it's so fun Running, running Ain mau balas call saya jom ni, call ram tak? Jeneri. Hello. Ang tabung ke ko mall kisah gure teman ta. Ini ko for mall kisah gure teman. Ang ulo kol kaya nado tabung kisah bijin tu. Hari ini tama. Tama? Hah? Nai pengwa? Do do yang rumah suwi kol kaya nado. Dah. Tanda ke? Ain pal kira call ke tu ni? Cari siapa tu? Oh, saya kat sini lah. Pepsi lah nak pergi tu. Bang lain tahu tak Pepsi? Bodo tak Pepsi? Saya nak. Berapa? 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 Berapa?
karan se rata. Tu ma pasar andan. Hanu la cui mamma. See, what will you do with your life? You know it's hard to survive. A cigar in my mouth. Maybe guilty but proud. Now I'm an outlaw on the run. Dangerous but it's so fun. Running, running low. Hold on, don't let go. Running, running low. Apa ya tak aku patar baik aku anai apa ya tak aku rumah tak mana jaring tu ha bukan mana kal hospital tu to main di mana dah aku tak aku cuma baik aku ha tak taruh kena terima. Sun with a rose and a gun, feel the wind in my head.